Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah wa hafizakumullah. Kita mulakan majlis kita di pagi yang penuh keberkatan ini sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berkatilah waktu pagi untuk umat aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu di antara sebagian doa Rasulullah kepada umatnya selaku kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di pagi yang penuh keberkatan ini kita diberi kekuatan, diberi kesihatan jasmani maupun rohani, diberikan rezeki yang banyak serta halal guna beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita mulakan pada majlis kita pada pagi hari ini dengan Ummul Quran, yang pastinya wasilah kepada Rasulullah, keluarganya, sahabatnya, tabi'in, sahabat salihin, ulama salafus salih, wabil khusus al-musannif hadzal kitab Syekh Osman bin Hasan bin Ahmad Asy-Syakir Al-Haubawi, dan juga kepada guru-guru kita, ibu bapa kita sama ada masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Mudah-mudahan yang masih hidup ini oleh Allah Subhanahu wa taala sentiasa diberi kesihatan jasmani maupun rohani, zahiran wa batinan, diberi rezeki yang banyak serta halal guna beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan keluarga kita semua jadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allah jadikan anak-anak kita anak-anak yang salih salihah, yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulnya, serta menjadi qurratu a'yun, penyejuk mata kepada kedua ibu bapanya, bermanfaat bagi bangsa negara terutama bagi agamanya. Amin Allahumma amin. Ala hadin niyat wa ala kunatin salatin syaulillahi lana wa lahum bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli amin. Syukran jazila aqulu lakum. Baiklah tuan-tuan, sama-sama kita pada pagi hari ini beristighfar dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai tanda syukur kita kepada Allah kerana Allah melimpahkan kepada kita kesihatan dan seumpamanya. Semua itu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan istighfar ini Allah taala ampunkan dosa kita, kita diselamatkan daripada segala wabak, bala dan seumpamanya. Sebab Allah berfirman dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Yang bermaksud, sesekali Allah tidak akan menurunkan azab balanya kepada kaum, yakni kepada kaum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana di tengah-tengah umat itu sendiri terdapat engkau, terdapat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga Allah tidak akan menurunkan azab balanya kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selagi mana umat tersebut lisannya sentiasa dibasahi berzikir, beristighfar dan bertaubat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah wa hafizakumullah, ayat ini menerangkan dan menegaskan kepada kita Allah berjanji. Pertama, kata Allah tidak akan menurunkan azabnya kepada umat Rasulullah SAW. Syaratnya di tengah-tengah umat itu sendiri terdapat Nabi kita. Kalau kita tengok faktanya tuan-tuan, sejak Nabi kita dilahirkan di muka bumi Allah ini, tak ada lagi sirah yang menyatakan umat Nabi tenggelam disebabkan Allah turunkan azab seumpamanya seperti banjir besar, angin taufan, sebagaimana umat terdahulu Allah tenggelamkan dengan adanya benda ni. Tak nampak lagi setakat ni yang saya tahulah. Tak tahu kalau tuan-tuan tahu. Yang saya tahu, tak nampak lagi Allah turunkan azab kepada umat Rasulullah sehingga satu negeri tersebut musnah dan manusia mati semua. Sebab apa? Kerana Allah turunkan azab balanya. Jadi kata Allah, di zaman Nabi tak ada lagi seperti. Sebab ini janji Allah Subhanahu wa taala.
Habis Ustaz, sekarang persoalan kepada kita zaman ini, Nabi dah tak ada di tengah-tengah kita. Nabi meninggalkan kita 1500 tahun yang lepas dah. Tak nampak lagi azab yang dahsyat seumpamanya itu berlaku kepada kita. Bagaimana pula dengan ayat ni? Satu persoalan. Baik, tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat rahimakumullah wa fizakumullah, Allah berjanji itu, ayat itu bukan berhenti kat situ sahaja. Walaupun kita tak nafikan di zaman kita Nabi kita tak ada dah, tapi kata Allah ayat itu sambung. Begitu juga kata Allah tidak menurunkan azabnya kepada umat Rasulullah dengan syarat manusia umat itu sendiri. Kata Rasulullah, lisannya sentiasa beristighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat sambungan dia, tuan-tuan. So mafhumnya, maknanya apa? Sampai setakat ini masih lagi umat Nabi kita dalam keadaan aman, damai, sentosa. Dan tak ada lagi, kita tak nafikan 2 tahun yang lepas bagaimana musibah. Dan ini merupakan teguran Allah Subhanahu wa taala sebab manusia banyak menyimpang daripada ajaran Islam, jauh dengan Allah, tuan-tuan. Itu yang Allah tegur. Jadi kata Allah, banyak lagi manusia kita khususnya dalam zaman kita ni dalam keadaan selesa. Sebab apa? Karena banyak lagi umat Nabi kita, walaupun kita tak nafikan setiap hari kita melakukan dosa, tuan-tuan, tapi kita sentiasa beristighfar, bertaubat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kuncinya untuk tidak Allah menurunkan azab balanya, supaya kita kembali kepada Allah. Kita banyakkan istighfar, kita banyakkan dekat dengan Allah, bertaubat dengan Allah. Dengan satu ini sahajalah kita diselamatkan oleh Allah daripada segala wabak, bala, musibah dan seumpamanya. Baik, jadi oleh kerana itu sama-sama kita beristighfar dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan kita, ampunkan dosa-dosa kita, Allah selamatkan kita dari segala wabak, bala, musibah dan seumpamanya. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan makbula wa wahab li rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Syukran jazila aqulu lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah summa alhamdulillah alladhi ja'alna minan nasihin wa afhamana min ulumi ulama'ir rasikhin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Addal amanah wa ballagar risalah wa nasahal ummah wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi wa tarakana ala mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa khaliqa. Wa nusalli wa nusallimu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin warzuqna hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin waj'al lana khalisatan liwajhikal karim ya arhamar rahimin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'd. Yang dikasihi lagi dimuliakan Tuan Nazir, Masjid Perdana Putra, Taman Perdana Putra, Putra Perdana, Masya Allah. Okey, baik. Beserta ahli jawatan kuasanya, Al-Fudala wal Kurama, Jamil Ulama wal Asatiza, Tuan Imam, Tuan Bilal, Al-Ahibba Al-Izzat, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, rahimakumullah wa hafizakumullah. Pertama dan selamanya, sama-samalah kita merafakkan syukur dengan lafaz yang Allah Ta'ala suka, iaitu Alhamdulillahi Rabbil Alamin, di atas nikmatnya yang diberikan kepada kita, sama ada nikmat itu berupa sihat walafiat serta Islam dan iman. Dengan nikmat tersebut dapat melangkahkan kaki kita ini ke rumahnya untuk melaksanakan kewajipan kita, menghambakan dan mengabdikan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Yang baru saja kita buat itu salat fardu subuh secara berjamaah. Mudah-mudahan amal ibadat tersebut, pengabdian dan ini diterima di sisinya, amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan nikmat tersebut berkekalan hingga ke jannah, amin Allahumma amin. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah, sekali lagi kita ucapkan syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sampai pada detik ini Allah memberi peluang kepada kita untuk apa, tuan-tuan? Tak lain tak bukan ialah untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, meneruskan pengabdian kita, meneruskan kewajipan kita kepada Allah Azza wa Jalla, yang mana kita tahu semua masih terasa pada hari ini, khususnya bagaimana pengabdian kita, menghambakan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla pada bulan lepas, yakni bulan Ramadan. Pada ketika itu semua pakat-pakat kita membuktikan, mempersembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala amal ibadah kita ketika itu. Pada ketika itu, kalau kita imbas manusia betapa mudahnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat 5 waktu seumpamanya dikerjakan secara berjamaah pada ketika itu. Berduyun-duyun banyak manusia mendatangi masjid dengan surau. Selepas salat baca Al-Quran, lepas tu buat apa lagi? Buat tazkirah, buat kuliah, walaupun 20 minit sahaja. Banyak orang mendengar. Semua itu untuk apa? Untuk pulun pahala. Itu di dalam bulan Ramadan yang baru saja kita tinggalkan. Di bulan Ramadan itu pula bagaimana kita setiap hari kita bersedekah. Tak payah banyak, RM2, RM3, RM5 setiap hari bagi kepada masjid kita. Itulah amal ibadah yang kita buat di antaranya. Banyak lagi, tuan-tuan. Betapa mudahnya ketika itu. Baik. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, rahimakumullah wa hafizakumullah. Yang mana amal ibadah kita buat dalam bulan Ramadan merupakan satu tarbiyah, pendidikan kepada diri kita supaya kita menjadi insan yang mukminin, menjadi manusia yang muttaqin. Jadi untuk itu Allah memberi kepada kita 1 bulan penuh untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tuan-tuan, ada satu persoalan. Adakah kita dibuat di bulan Ramadan ini amal ibadah kita buat berpesta ibadah ketika itu? Adakah selepas Ramadan kita tinggalkan? Itu satu persoalan. Betapa banyaknya amal ibadah kita dalam bulan Ramadan yang kita buat.
tiba-tiba masuk bulan Syawal khususnya dan bulan seterusnya, kita tinggalkan apa yang ada dalam bulan Ramadan. Na'udzubillahi min zalik. Tuan-tuan, kita beribadah, kalau kita beribadah seumpama itu, maknanya niat dia tak betul. Niat dia beribadah hanya semata-mata dalam bulan Ramadan sahaja. Kenapa? Karena kita tak nafikan dalam ibadah dalam bulan Ramadan, Allah pahalanya cukup luar biasa. Benda sunat macam pahala buat fardu. Itulah kelebihan. Sebab tu mudahnya kita merebut ketika itu. Kita tak salah. Yang kedua, kenapa kita mudah untuk beribadah kepada Allah? Datang masjid, full masjid kita. Alhamdulillah, masjid ni sentiasa penuh. Alhamdulillah. Hebat kat sini tuan-tuan. Saya tengok tempat lain jarang. Sini Allahu Akbar, hebat. Alhamdulillah. Maknanya menepati ni. Jadi dalam bulan Ramadan sentiasa penuh masjid kita. Lepas Ramadan, Syawal khususnya, lepas Syawal dan seterusnya, kita penuhkan juga. Untuk apa? Untuk kita mencari ridha Allah, dan kita amal ibadah ini sampai kepada Ramadan yang akan datang lagi. Kita buat yang terbaik mungkin. Kenapa tuan-tuan? Kenapa saya katakan macam ini? Sebab di dalam bulan Ramadan terlalu banyak semua orang dekat dengan masjid, kan, beribadah macam-macam. Lepas Ramadan, Syawal ni kadang-kadang dah kondem. Itu bila mana diri kita sampai macam itu, maka tak menepati apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut dalam Al-Quran surah Al-Hijr ayat 98 yang terakhir sekali. Kata Allah Subhanahu Wa Taala bahwasanya kita beribadah bukan setakat dalam bulan Ramadan, tapi kita, apa yang kita buat Ramadan, banyak kita jelmakan, kita praktikkan di bulan-bulan seterusnya. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, ba'da'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Pendek ayatnya tuan-tuan, kan? Kata Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Allah jelaskan kepada kita, wahai manusia. Maklum tuan-tuan, bahasa Arab, Al-Quran ini bahasa Arab. Bila bahasa Arab ini, pastinya kita tak lari daripada pembahasan ilmu-ilmu nahu, ilmu Arab itu sendiri. Ilmu Arab, ilmu apa bahasa Arab ini, terdapat ilmu nahu sarraf, balaghah dan seumpamanya, ilmu alat. Kan? Orang yang belajar bahasa Arab ni tahulah, kan? Jadi Allah perintahkan, Allah kepada kita dengan kata-kata fi'lul amri. Apa perintah Allah? Yakni lafaz wa'bud. Wa'bud ini fil amar, fi'lul amri. Dalam bahasa Arab, fi'il madi, fi'il mudhari, fi'il nahi, fi'il amar. Jadi wa'bud ini adalah masuk kepada fi'il amar. Sebab tu Allah perintahkan kepada kita. Kata Allah, wa'bud, hendaklah kamu beribadah. Kata Allah, hendaklah kamu beribadah, sembahlah olehmu. Kata Allah, siapa kena sembah? Rabbaka, Tuhan kamu. Kata Allah Subhanahu Wa Taala. Ini perintah Allah. Tuhan macam mana yang kita kena sembah? Sebab orang kata macam-macam Tuhan. Ada orang kata Tuhan bagi dia ni patung besar, itu Tuhan bagi dia. Tapi kita orang Islam tak. Tuhan kat sini sifatnya apa? Alladhi khalaqas samawati wal ardh. Tuhan kita adalah Tuhan yang mencipta langit dengan bumi serta seisinya. Ini yang kita kena beribadah, kita kena sembah dia, Pak. Sampai bila kata Allah, kita tak payah sembah Allah, tuan-tuan. Ada masanya Allah perintahkan ke kita supaya kita tak payah sembah Allah. Ada masanya Allah perintah kepada kita supaya kita tak payah solat. Tak payah solat berjamaah, tak payah datang masjid, tak payah datang surau, tak payah dengar kuliah. Bila tu? Kata Allah Ta'ala, hatta ya'tiyakal yaqin, sehingga datang kepada kamu keyakinan. Bila ada keyakinan datang kepada kita, maka tak payahlah kita buat salat subuh secara berjamaah, tak payah kita dengar kuliah dah ketika itu, tak payah kita mengaji baca Al-Quran, tak payah berzikir baca salawat pun tak payah. Sebab apa? Yakin datang kepada kita. Ma huwal yakin?
Kata ulama yakin ialah al-maut. Bila mati tuan-tuan menjemput kita, tak payah kita datang masjid. Datang juga ustaz. Betul, datang juga walaupun mati. Sebab apa? Kerana orang kaki masjid ni mudah kawan kita kesan. Udah tak ada sebab, mati dah, meninggal. Dibawa juga datang masjid kita tuan-tuan. Tak apa, alhamdulillah. Walaupun mati tetap juga datang masjid. Itu hebatnya. Tapi yang sedihnya ada orang tak datang masjid. Tak pernah dikatakan, bahkan jarang pun ada juga. Bila last mati juga datang juga kat masjid. Allah sedihnya. Dah mati baru datang masjid. Itu pun sebab orang angkat dia. Kalau tak angkat, duduklah kat rumah tu. Allahu Akbar. Jadi sebelum kematian ini menjemput kita, kata Allah, maka lapangkan masa kamu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah wa fizakumullah. InsyaAllah pada pagi hari ini berkait apa yang diberitahu oleh MC kita tadi berkait dengan fadilah siam sittatin min Syawal. Fadilah ini keistimewaan, kelebihan yang mungkin tak ada pada bulan-bulan lain. Ianya hanya pada bulan Syawal saja. Jadi fadilah ni, itulah maksud fadilah. Keistimewaan, kelebihan apa? Berpuasa 6 hari bulan Syawal. Tuan-tuan, orang yang puasa 6 hari bulan Syawal terdapat kelebihan dalam bulan Syawal itu sendiri. Bila sekali lagi bila sebut fadilah, pastinya belum tentu ada pada bulan-bulan lain. Sebab tu kita pakat-pakat dengar elok-elok, lepas tu kita pakat-pakat amal, insya-Allah. Apa dia fadilah, keistimewaan, kelebihan orang yang berpuasa 6 hari dalam bulan Syawal? Syarat dia nak dapat fadilah mesti 6 hari. Kalau buat 7 hari ustaz, lagi bagus. Sebab hari ini orang dikenali benda ni yang ibadah yang cukup panas, inilah dia. 6 hari saja tuan-tuan ibadah kita buat ni. Kalau lebih daripada 6 hari, lagi cantik. Tapi setidaknya tak boleh kurang. Kalau kurang, maka tak menepati, tak dapat fadilah apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Sebab apa saya kata? Sebab ada tahun-tahun lepas, ada sahabat saya pun, dia sibuk puasa, dia kadang buat, kadang tak buat. Maklumlah dalam bulan Syawal ni macam-macam kan, program open house-nya ni tak habis-habis. Itu masalahnya ni. Jangan salahkan orang open house, apa tak payah buat open house, janganlah bercakap macam tu kan. Itu dapat pahala besar tu orang membuka open house tu. Yang kita perlu tegur diri kita, maknanya kita kena ambil cakna, kena ambil berat. Dah dapat 5 hari puasa ketika itu, lagi 1 hari besoknya dah tak ada habis Syawal. Mampu tuan-tuan, macam mana pula puasa kita ni? Maka tak menepati apa yang Nabi sebut. Baik, apa yang hadis Rasulullah sebut? Kelebihan berpuasa dalam bulan Syawal 6 hari saja. 6 hari je. Kata Rasulullah, hadis daripada an Abi Hurairah radhiyallahu an, rawahu Muslim, hadis sahih. Apa kata Rasulullah? Man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Syawal kana kasyamid dahri. Ini hadis itu menjelaskan, ini pertama kelebihan bulan Ramadan, kelebihan bulan Syawal. Apa maksud dia? Kata Rasulullah, man sama Ramadan. Kalau kita belajar bahasa Arab ini, man ini adalah, kalau diterjemahkan barang siapa, itu standard lah kalau makna man tu kan. Tapi sebenarnya makna mannya apa? Lil akil, untuk yang berakal. Itu man tu. Siapa yang berakal? Tak lain tak bukan adalah insan, kita manusia. Bila sebut man, maka terkeluar yang bernama haiwan, lembu, kambing, semua yang tak berakal tak masuk dalam kata-kata man. Jadi Nabi sebut hanya kepada manusia je yang berakal.
Jadi siapa yakni manusia yang salat yang berpuasa Ramadan penuh, kemudian Nabi sebut summa. Ni satu hal lagi. Summa ini dalam bahasa Arab sama dengan fa. Fa mempunyai makna kemudian atau lalu. Summa pun sama. Cuman perbezaan fa dengan summa, ini jaraknya ni lebih cepat fa daripada summa. Summa ini makan masa. Sebab tu Nabi sebut siapa yang berpuasa, yakni orang berpuasa Ramadan penuh, kemudian diikuti berpuasa 6 hari bulan Syawal, maka kata Rasulullah orang itu sama macam berpuasa 1 tahun penuh. Orang yang puasa Ramadan saat pertama, kedua diikuti puasa 6 dalam bulan Syawal, kata Rasulullah, maka orang itu sama macam berpuasa 1 tahun penuh. Baik, itu saya kata tadi, Allah Rasulullah menggunakan summa. Nabi tak gunakan fa. Man sama Ramadana fa'atba'ahu sittan. Nabi tak sebut fa. Walaupun dua-duanya huruf ataf dalam bahasa Arab. Ilmu nahulah khususnya. Kan, kalau kita imbas ingat kembali masa belajar kita tu. Jadi kalau fa, boleh jadi tuan-tuan tak ada salat Idul Fitri. Kalau Rasulullah sebut fa'atba'ahu, boleh jadi tak ada salat Idul Fitri. Sebab Nabi sebut siapa yang berpuasa Ramadan dan kemudian puasa 6 hari bulan Syawal. Tapi Nabi tak kata guna fa. Sebab tu Rasulullah guna summa. Bila guna summa, maknanya ada selang kat situ. 1 Syawal. Dalam Islam tak bolehlah kita puasa ketika itu. Dalam 1 Syawal, hari Aid, hari raya, hukumnya berpuasa adalah haram. Itulah kalau kita kaji bahasa Arab, kenapa Rasulullah menggunakan summa, kenapa tak guna fa. Sikit selingan tuan-tuan mengenai ilmu nahwu. Ini kata Rasulullah. Kemudian sebab tu baru kemudian selangi dulu hari raya. Lepas hari raya besoknya yakni 2 Syawal, bolehlah kita ketika itu nak berpuasa. Puasa 6 lah. Habis tak, kalau bukan 2 Syawal boleh tak? Tak ada masalah tuan-tuan. Puasa 6 ni Nabi suruh puasa 6, bukan buat direct. Boleh kita puasa 6 ni secara selang-seling. Hari ini puasa, besok tak puasa, boleh. Janji buat. Tapi yang afdal kata ulama dalam kitab ini, yang afdal ini kita buat direct, mutawaliyatin, berturut-turut, seperti kita berpuasa Ramadan. Itu yang paling afdal. Kalau tak nak buat tak apa. Kalau nak cari yang paling afdal, macam itulah kata ulama. Ini muhakkikin, ulama muhakkikin berpendapat bahwasanya puasa 6 hari ini berturut-turut dibuat secara direct. Kalau payah sangat sebab macam-macam open house ni tak apa dah kalau tak nak buat. Buatlah selang-seling. Tak kisah. Yang menjadi masalah kalau kita terbuat langsung. Itu masalah. Rugi tuan-tuan. Baik. Macam mana Nabi sebut orang yang puasa Ramadan penuh kemudian diikuti puasa 6 hari bulan Syawal seperti dia berpuasa 1 tahun penuh. Tuan-tuan, Allah ini satu anugerah Allah beri lagi kepada umat Rasulullah. Banyaknya Allah bagi anugerah tuan-tuan. Hebatnya umat Rasulullah ni. Bayangkan 1 tahun penuh. Orang macam kita, siapa kat sini boleh berpuasa? Okeylah, yang puasa, yang diharamkan berpuasa tak payah puasa. Lepas tu siapa yang sanggup berpuasa 1 tahun penuh kat sini? Kalau sanggup tuan-tuan, saya nak cium tuan-tuan, saya cium tangan dengan kaki sekali. Ada puasa 1 tahun penuh. Saya sendiri tak mampu tuan-tuan. Jadi orang puasa sebulan di Ramadan kata Rasulullah, kemudian ikuti puasa 6, sama macam kita berpuasa 1 tahun penuh. Allahu Akbar. Takkan tak tergiur lagi hati kita tuan-tuan? Untuk apa? Untuk cari pahala, untuk bekalan kita. Kita ni Allahu Akbar.
dalam zaman hari ini di dunia, sementaranya tuan-tuan, zaman apa di negeri akhir itu yang sebenarnya panjang masa kita ketika itu. Bekalan kita kalau sikit apa jadi? Allah. Sebab tu Allah bagi anugerah ni. Jangan kita pula buat tak tahu, dengar kuliah lepas tu tak buat juga solat apa ni, puasa sunat, puasa 6 ni kan. Allahu Akbar, rugi. Ustaz sendiri puasa ke? Alhamdulillah tuan-tuan, saya kata ni puasa lah saya ni. Tak tahu hari ni kalau sempat saya nak puasa lah ni. Tapi tadi MC kata ada makan ke? Haji? Tak ada. Bagus. Untuk mendapati kepada benda ni, insyaAllah 6 hari je kan, insyaAllah. Lepas 6 hari kita balun lah tuan-tuan. Allahu Akbar. Tapi nak ceritanya bukan senang nak puasa 6 ni. Allah ni kalau Sabtu Ahad ni, tuan-tuan, Allah, tak ada pada tu hari lagi. Sabtu Ahad tu memang banyak undangan, banyak jemputan. Saya ni satu je tempat, lepas tu tak sempat. Terlalu banyak. Allah. Lepas itu hari Sabtu Ahad ni hari kerja ada can dah ustaz. Can apa ni tuan-tuan? Kadang-kadang di office tu kawan-kawan kita dah bagi-bagikan pula. Okey, hari ini saya pula buat makan-makan di office besok pula kamu, sampai 5 hari tuan-tuan. Orang tu beramai-ramai kat office tu banyak. Setiap orang tuan-tuan. Allahu Akbar. Ni yang start lah ni. Itu yang mencabar tu salat puasa 6 ni. Hari kerja pun office buat juga. Allahu Akbar. Kalau Sabtu Ahad tak payah kata berapa tempat tu. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah. Jadi bagaimana Nabi sebut mendapat 1 tahun penuh orang puasa Ramadan, puasa 6 ni? Menurut ulama yang jenis mengenai penjelasan hadis Rasulullah dalam kitab ini, khususnya Duratun Nasihin karangan ulama Syekh Osman bin Hasan bin Ahmad Syakir Al-Bawi, bagaimana menjelaskan bagaimana Nabi sebut orang puasa Ramadan penuh kemudian ikuti puasa 6, maka dia dapat seperti berpuasa 1 tahun penuh. Kata ulama di sini tuan-tuan, kata ulama, li'anna sana, karena sesungguhnya 1 tahun itu berapa hari? Kata ulama, salasu mi'atin wasittina yauman. 1 tahun penuh ini kata ulama ialah kalau dijadikan hari sebanyak 360 hari. Itulah 1 tahun. Kalau jadikan bulan, berapa bulan? 12 bulan kan? Jadi orang yang puasa Nabi sebut tadi macam itulah, kita sama macam berpuasa 300 hari, 360 hari bersamaan 12 bulan. Terus kata para ulama di sini, fa in sama salasuna yauman, orang yang berpuasa 30 hari dalam bulan Ramadan, kata ulama itu, wa huwa ya'dilu salasumi'ati yaum, orang yang berpuasa dalam bulan Ramadan penuh, kata ulama, dia menyamai macam kita berpuasa 300 hari tuan-tuan. Nampak tu? Kita yang puasa 1 bulan penuh dalam bulan Ramadan lepas, kata ulama menjelaskan kepada hadis Rasulullah, sama macam kita berpuasa 300 hari. Berapa hari, berapa bulan dalam, kalau kita jadikan bulan 300 hari bersamaan dengan 10 bulan. Sebab sebulan 30 hari, senang kiralah 30 kali 10 berapa? 300 kan? Jadi itulah yang kita buat puasa Ramadan, kata ulama ni sebulan penuh sama macam kita berpuasa 300 hari bersamaan, sama macam kita berpuasa 10 bulan tuan-tuan. Allahu Akbar. Ni hebatnya bulan Ramadan ni. Kalau kita buat puasa jangan 10 bulan, 2 bulan berturut-turut kita tak mampu tuan-tuan. Kalau selang-seling mungkin tak, kalau berderet tu Allah, bukan senang puasa 2 bulan berturut-turut. Ini kan pula puasa 10 bulan. Allah. Inilah kata ulama hebatnya kelebihan dalam Ramadan. Puasa sebulan sama macam kita berpuasa 10 bulan.
bersamaan 300 hari. So tinggal berapa baki, kata ulama? Fa baqiya sittuna yauman. Kalau kita buat puasa Ramadan saja, maka kita tinggal 60 hari. 60 hari bersamaan 2 bulan. Kalau kita buat puasa Ramadan, maka setakat dapat macam kita buat puasa 10 bulan je, kata ulama. Ini nak menjelaskan matnya mengenai hadis Rasulullah SAW. Terus kata ulama, wa insama sittan min Syawal. Kalau kita berpuasa 6 hari dalam bulan Syawal ini, kata ulama, wahia ta'dilu sittina yauman, maka kata ulama, yang kita buat puasa 6 hari dalam bulan Syawal ini sama macam kita berpuasa 60 hari bersamaan 2 bulan. Kita buat puasa 6 hari bulan Syawal, kata ulama, sama macam kita berpuasa 2 bulan, tuan-tuan, bersamaan 60 hari. Bila mana kita buat ini, kata ulama, faqad kamula, maka sempurnalah hadis Rasulullah SAW. Nabi sebut, siapa yang berpuasa Ramadan penuh kemudian diikuti puasa 6 hari bulan Syawal, maka sama macam dia berpuasa 1 tahun penuh. Inilah penjelasan ulama mengenai hadis Rasulullah SAW. So maknanya apa, tuan-tuan? Jangan kita tinggalkan puasa 6. Kalau ditanya semua nak pahala banyak, tapi puasa 6 tak buat, tak jadi juga, tuan-tuan. Maknanya puasa 6 kita kena buatlah. Inilah penjelasan ulama. Bila kita, itulah tadi, ustaz lagi 1 hari. Sebab apa? Yelah, Syawal kita faham semua kan, open house tak habis-habis, kita tunda-tunda syok, last habis Syawal, lagi 1 hari je lagi tak habis, 1 hari je, besoknya terus tak ada Syawal. Allahu Akbar. Menyesal, menangis tak keluar air mata tu, menangis tak berlagu kan, sedih, tuan-tuan. Saya Allah cakap itu, saya kata orang ambillah berat, jangan kita tenggelam dengan open house ni tak habis-habis. Kan? Allahu Akbar. Ini walaupun panjang hari ini, tuan-tuan, tapi kalau kita leka, adalah zaman kita ni terlalu cepat, masa ni tak terasa. Jadi kalau kita tak ambil berat, tak ambil cakna, boleh jadi macam tu. Jadi ada masa buat, tuan-tuan, buat, insya-Allah. Jadi nak merebut apa yang Nabi sebut ni, itu fadilah pertama. Kedua, fadilah orang berpuasa 6 hari bulan Syawal. Hadis Rasulullah SAW, hadis sahih. Kata Rasulullah, innallaha, kenapa kita kena puasa 6? Kata Rasulullah, innallaha khalaqas samawati wal ardh, karena sesungguhnya Allah menciptakan 7 petala langit, 7 petala bumi. Berapa hari, kata Rasulullah? Fi sittati ayam, selama 6 hari, tuan-tuan. Nah, Allah buat 7 petala langit, 7 petala bumi selama 6 hari. Kata Rasulullah, bukan saya kata, Rasulullah sebut. Bila Allah Ta'ala buat ni? Bulan apa Allah Ta'ala buat 7 petala langit, 7 petala bumi? Kata Rasulullah, min Syawal. Allah buat langit bumi ini dalam bulan Syawal, dalam bulan ini. Tuan-tuan, kata Rasulullah, faman sama tilka sitta, siapa orang yang berpuasa 6 hari bulan Syawal, kata Rasulullah, maka orang itu akan dapat 3 kelebihan, kata Rasulullah. Banyak ni, di antaranya apa dia, kata Rasulullah? Kataballahu lahu biadadi kulli min khalqihi hasanah. Orang yang puasa 6 hari bulan Syawal, kata Rasulullah, Allah akan tulis padanya kebaikan, yakni pahala sebanyak bilangan makhluk yang Allah cipta, tuan-tuan. Allahu Akbar. Banyak tak? Banyak. Siapa makhluk Allah? Saya bagi contoh manusia je lah. Cuba kita kira zaman kita ni berapa ramai manusia? Berapa ramai, tuan-tuan, makhluk Allah manusia hari ini? Itu zaman kita. Terus kalau dicampur dengan umat Nabi semua, siapa boleh tahu? Oh, banyak.
Itu baru bab umat Nabi kita. Habis umat Nabi Adam, Nabi Idris, Nuh, Hud, Salih, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, sampai Isa. Berapa ramai manusia ni? Makhluk Allah berupa manusia. Oh, banyak. Saya tak sanggup nak mengiranya, tuan-tuan. Itu baru manusia. Makhluk Allah berupa manusia. Habis makhluk Allah berupa jin, sama juga. Berapa banyak jin, syaitan, haiwan, lembu, kambing yang kita akan kurbankan lagi beberapa bulan lagi ni. Berapa banyak makhluk Allah. Pokok-pokok ni, batu, kerikil dan seumpamanya, berapa banyak makhluk Allah. Oh, tak boleh kira, tuan-tuan. Jadi orang yang puasa 6 hari bulan Syawal, kata Rasulullah, Allah bagi pahala kat mereka seperti itulah pahala dia dapat. Oh, banyak, tuan-tuan. Takkan kita tak tergiur lagi? Ini Nabi sebut. Yang kedua, kata Rasulullah, wa yamhu anhu sayi'atahu. Orang yang puasa 6 hari dalam bulan Syawal, Allah akan hapuskan dosa-dosa kita, tuan-tuan. Terutama bukan di sini, bukan dosa besar lah, dosa kecil. Kalau dosa besar, kita perlu taubat. Kita perlu taubat, tuan-tuan. Kalau dosa besar, lebih-lebih bersangkut paut dengan sesama kita makhluk Allah Ta'ala. Kalau dengan Allah direct tak apa salah, tapi dengan makhluk kita ada syarat dia. Nak bertaubat, kita minta maaf dulu dengan dia. Baru dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berat sikit kalau dengan makhluk ni. Itu syarat untuk taubat. Dosa kecil, tuan-tuan, kita setiap hari melakukan dosa kecil. Terutama saya lah. Saya, tuan-tuan, tak nafikan Allahu Akbar, Astaghfirullah, itu banyakkan istighfar kepada Allah. Tuan-tuan, contoh, saya bagi contoh dosa kecil kita buat ni. Kalau kita rujuk dalam kitab ilmu fiqh yang asas namanya Sulamut Taufiq, nipis di kitab tu. Kata ulama, yang menyebabkan dosa ini, tuan-tuan, anggota tubuh dan kita 7 ni, itu yang menyebabkan menimbulkan dosa, sama ada kecil ataupun besar. Saya bagi contoh kecil je. Apa dia? Sebab tu dalam kitab tersebut disebut faslun fi maksiatil lisan, maksiatnya mulut. Faslun fi maksiatil ain, mata. Faslun menjelaskan terang maksiatnya telinga, uzunain. Maksiatul yadi, maksiatul rijlain, maksiatul a'ba, semua ini anggota badan. Ini menimbulkan dosa, tuan-tuan. Bagi contoh, lebih-lebih orang yang muda ni, orang muda ni lah khususnya. Itu orang muda, tuan-tuan, tak nafikan duduk rumah ni bukan berjam-jam di rumah, boleh dikatakan 1-2 jam je, itu paling lama. Lepas tu bagaimana? Bersosial dengan kawan-kawan dia. Ini saya bagi contoh maksiatul ain, maksiat mata. Bila keluar daripada rumah kita, tuan-tuan, nampak siapa ni? Lelaki khususnya. Nampak? Kata ulama, nazrul mar'a al-ajnabiyah. Kita keluar daripada rumah kita, tuan-tuan, nampak wanita ajnabi. Siapa ajnabi? Wanita yang bukan mahram kita, itu dipanggil ajnabi, ajnabiyah. Kita lihat perempuan, tuan-tuan, kalau kita terlihat, kata Nabi, lakal ula, itu rezeki buat kamu. Ternampak, terlihat perempuan yang cantik, lagi-lagi perempuan cantik lah, cantik, comel loteh, putih, melepak, kan? Tertengok macam ni, palingkan, itu rezeki, tuan-tuan, untuk awak, kata Rasulullah. Tapi kalau kita tertengok, ternampak macam ni, lepas tu tak kedip mata, terbeliak, terus tengok, apa macam ini rezeki ke dosa ni? Kalau tak tengok, rugi, dia kata. Sebab apa? Cantik, putih, melepak. Biasalah orang lelaki yang normal dah dewasa, kalau budak kecil lain cerita. Ya kan? Ni yang normal ni, kita Allahu Akbar. Kalau tak cantik lain cerita, ni cantik, Allahu Akbar. Tak tengok, rugi, dia kata. Tengok dapat dosa. Apa macam?
Kalau dipalingkan tak apa. Ini kalau tengok tak kedip, dosa lah jawabnya. Nampak tuan-tuan? Ni maksiatul lain. Setiap hari ini. Lain kalau kita boleh melihat perempuan ni kata ilmu fiqah. Ketika mana? Di antaranya ketika kita muamalat, jual beli. Itu tak apa kita tengok. Takkan kita harga berapa bang? Kita tengok ke bawah. Allahu Akbar. Janganlah, itu ada tertentu. Ketika muamalat jual beli boleh melihat sekadar keperluan ketika itu. Bukan lain kalau lain hati tu nak tengok itu lain tu tak boleh juga. Ini sebab muamalat. Bolehlah tengok. Kan? Apa lagi? Nak meminang orang rumah kita, nak pinang tu kena tengok dulu orang rumah kita. Tengok dulu. Kan tak tengok main nikah je tak ada mata sebelah mampu kita tuan-tuan. Tiba-tiba terus nikah. Janganlah, Nabi suruh. Ada sahabat, kamu dah tengok tak? Kata Rasulullah. Belum ya Rasulullah. Tengoklah dulu, kata Rasulullah. Ketika itu boleh tuan-tuan nak tengok perempuan sebab kita nak jadikan orang rumah kita. Tengok dulu. Perempuan tak sama juga. Tengok. Dalam ketika itu. Ni maksiatul ain tuan-tuan. Habis perempuan sama tak? Sama kata ulama. Nadruhunna ilaihim. Perempuan melihat tuan-tuan yang handsome ini pun sama. Dosa juga mereka. Sama dua-dua. Sebab tu ini ulama sebut, bukan saya sebut. Nak ceritanya betapa kita setiap hari buat dosa. Baru bab mata, belum bab lisan, belum bab ni. Orang muda itulah cabaran dia. Orang yang dah berusia lanjut usia ni mungkin jaranglah keluar rumah ni. Tapi duduk rumah tengok TV. Lepas tengok TV keluar kajol. Mampu tuan-tuan. Ini cabaran kita pula yang kat rumah. Tengok TV keluar kajol. Dahlah dia punya baju dia kurang kan. Nampaklah dia punya pusat. Tergelek-gelek mampu tuan-tuan. Macam mana pula tu? Sama juga. Melihat aurat kan. Allah. Nampak tu tuan-tuan? Allah. Nak cerita dosa ni Allahu Akbar. Tuan-tuan. Jadi orang ini dosa kecil lah. Nak hapuskan ini maka kita puasa 6. Puasa 6 ini boleh Allah Ta'ala hapuskan dosa kita. Terus yang ketiga, kata Rasulullah, Allah akan angkat derajat orang yang puasa 6 ni. 3. Ada lagi kelebihan puasa 6. Kata Rasulullah, faman sama tilkas sitta hawanallahu alaihi sakaratal maut kasyurbil ma'il barid lil atshan. Ada kelebihan lagi orang puasa 6. Kata Rasulullah, siapa yang puasa 6 hari bulan Syawal, maka kata Rasulullah, Allah akan mudahkan ketika sakaratul maut. Dan mudahnya kata Rasulullah ini diumpamakan macam orang yang haus, dahaga akan air, lepas tu air yang diminumnya ada itu air sejuk. Sebenarnya saya tuan-tuan tekak ni dah kering ni nak minum, tapi sebab puasa ni kalau tak puasa dah ambil dia minum ni. Tekak ni dah kering sebab bercakap panjang ni kan, tekak kering ni baru bercakap. Ini kalau tengah panas matahari ni pukul 12.1, tuan-tuan tekak kat sini. Ketika itu kita nak apa ketika itu? Bukan nak makan kambing tu. Yang kita nak adalah air tuan-tuan, nak minum. Lebih-lebih air yang sejuk tu. Allah, cuba bayangkan orang dalam keadaan sejuk, dalam keadaan panas, lepas tu tekak kering, dahaga, dapat air minum yang sejuk. Kalau kita minum tu memang terasa sedap, lega dekat sini. Tuan-tuan, jadi kata Rasulullah, orang yang puasa 6 besok ni yang kita puas ini, nanti sakaratul maut, ketika keluarnya roh, Allah akan mudahkan tuan-tuan. Nampak tu? Ni kelebihan puasa 6. Jadi sebab tu hari ini, khususnya minta maaf saya katalah, bagi kita yang dah berusia 60-70 ni ke atas, pastikan puasa 6 jangan tinggal. Pastikan banyakkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena 60-70 ini kata Rasulullah tak ada alasan lagi buat kita tuan-tuan untuk tinggalkan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
70 ini adalah umur dah senja tuan-tuan. Nabi sebut umur umat aku, kata Rasulullah, antara 60-70, kata Rasulullah. A'mari ummati baina sittin wa sab'in. Umur umat aku, kata Rasulullah, antara 60-70 saja. Bila mana dah 60-70, dah tak ke mana tuan-tuan. Ustaz cakap macam tu pula, doakan sore pula pagi-pagi ni. Bukan saya doakan tuan-tuan. Saya doakan tuan-tuan ni yang dah 60-70 ni, Allah panjangkan umur tuan-tuan, Allah muraskan rezeki tuan-tuan, sihat walafiat sentiasa sepanjang masa. Ingat, doakan panjang umur. Allahumma tawil umurahu, ya Allah panjangkan umur dia. Bukan bermakna umur kita Allah dia tentukan 70, lepas tu Allah panjangkan umurnya sampai 71, 72, tak. Masuk umur panjang tuan-tuan, umur kita ini sentiasa kita beribadah kepada Allah. Itu ini maksudkan umur panjang. Jangan salah faham. Bila Allah makbulkan dipanjangkan umur, bukan dibuat jadi sampai 80 kalau 70. Itu dia. Jadi bila sampai 70 ni, ustaz saya dah lebih lah 70 ustaz. Kalau lebih syukur dah. Itu ada diskaun dah tu. Diskaun Allah Ta'ala beri. Diskaun ni tuan-tuan tak banyak pun. Tak banyak diskaun. Nabi sendiri umur Nabi berapa? Nabi 63 tahun. Nabi itu pun Nabi kita. Kan? Kita kadang-kadang lebih nampak tu. Sahabat Rasulullah Abu Bakar berapa tahun? Sama 63 tahun. Orang dua sama ada ni. Orang hebat belaka. Khalifatus Saniyah, Amirul Mukminin yang kedua siapa? Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab. Berapa tahun? Berapa Haji? Sayyidina Umar berapa tahun Haji? Haji jangan risau Haji. Haji tak nak jawab, biar saya jawab Haji. Sayyidina Umar umur dia sama tuan-tuan 63 tahun. Nampak tu? Tak ada yang 70. Nabi sebut umur aku antara 60-70. Ni tiga orang sama dah. Khalifah ketiga siapa? Sayyidina Osman. Berapa tahun? Pagi-pagi main umur pula. Berapa tahun lagi? Sayyidina Osman. Sayyidina Osman tuan-tuan, Allah bagi diskaun sikit, tak panjang. Berapa tahun? 12 tahun Allah bagi diskaun. Sebab tu umur dia berapa? 82 tahun. Ni tuan-tuan, Sayyidina Osman 82 tahun. Sayyidina Ali pula berapa tahun? Mampu memang main umur saja hari ini. Sayyidina Ali umur dia berapa? Sama tuan-tuan, 63 tahun. Nabi, Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. 4 orang sama umur dia, 63 tahun. Baik, kembali kepada ulama kita, panutan ulama kita dalam ilmu tasawuf. Siapa ulama tu yang kita ikut dalam ilmu tasawuf? Adalah Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Kan? Inilah ulama tasawuf kita, mazhab kita dalam ilmu tasawuf. Berapa umur mereka tuan-tuan? Ini ulama yang mengarang kitab, tebal kitabnya yang dikenal dengan Ihya Ulumuddin. Kan? Kita ambil hukum apa tasawuf beliau yang asas, namanya kitab Bidayatul Hidayah. Tuan-tuan berapa umur dia? Dalam kitab Bidayatul Hidayah je disebutkan wa umruhu khamsatun wa khamsuna sana. Umur Imam Al-Ghazali umurnya adalah sebanyak 55 tahun tuan-tuan. Allahu Akbar, orang hebat. Patutnya orang yang hebat ni tuan-tuan, yang kekal, yang panjang, patutnya umur dia di atas muka bumi Allah. Sebab apa? Orang yang takut dengan Allah, orang yang baik ini yang menyebabkan turunnya rahmat Allah Ta'ala tuan-tuan. Boleh menyebabkan Allah tak turunkan azab balanya, itulah dia. Dengan adanya orang yang macam ini, ini duduk diisi oleh manusia yang melawan, mampu kita tuan-tuan. Jadi si Abu Hamid itu umurnya 55 tahun. Apa kata Imam Ghazali ini? Orang yang Allah panjangkan umurnya, kata dia lah, bukan saya kata, adalah orang yang banyak dosa tuan-tuan. Itu Abu Hamid Al-Ghazali sebut. Orang yang Allah panjangkan umurnya adalah sebab banyak dosa.
Itu kata beliau. Supaya apa kata beliau? Allah panjangkan umurnya. Supaya dia sempat bertaubat dengan Allah. Supaya umur panjang dia datang masjid hari-hari. Supaya umur dia yang Allah bagi ini tak pernah miss salat berjamaah, baca Al-Quran, puasa 6, berzikir, tang bangun, tahajud. Inilah kata Imam Ghazali, kenapa Allah panjangkan umurnya? Supaya sempat bertaubat. Masa muda dia tak boleh kata apa, banyak dosa, sebab tu Allah panjangkan, kata beliau. Allahu Akbar. Tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat rahimakumullah. Baik, sebenarnya saya panjang, saya nak terangkan banyak lagi kelebihan apa fadilah mengenai puasa ni tuan-tuan, panjang lagi sebenarnya. Tapi disebabkan tuan-tuan tengok muka saya, tengok jam, tengok muka saya, tengok jam. Ni ditengok bukan sekali dua, dia tengok 3, 4, 5 kali. Pandai-pandai ustaz kata, betul lah tuan-tuan, saya tengok tuan-tuan, tuan-tuan tengok muka saya, tengok muka saya, tengok jam, tengok muka saya, tengok jam, tengok keluar dah cerah, dia keluar dah matahari keluar, dia kata. Saya ni, saya faham lah, saya faham tuan-tuan. Jadi walaupun banyak lagi yang saya sampaikan, itulah tak mengizinkan. Saya kata ini sebab apa? Saya kata ni, saya bukannya orang alim tuan-tuan, tak. Saya cuma teringat kata ulama. Apa kata ulama? Wal alim yakfi bil isyarah. Orang alim ni nak memahamkan senang je, kata ulama. Saya tegaskan tuan, saya bukan orang alim, minta maaf saya kata, saya cuma teringat saya masa belajar ni, kata-kata ulama ni. Nak memahamkan orang alim senang je, kata ulama. Macam mana? Pakai isyarat. Jadi bila mana ada asatiza bagi kuliah panjang-panjang, tak payah ustaz, masa dah habis, tak payah kata, tak payah tulis surat, tak payah, pakai isyarat. Macam mana? Tengok muka dia, tengok jam, tengok keluar, tengok muka dia, tengok jam, tengok keluar. Jangan tengok 2, 3 kali tuan-tuan. Kalau tak 3 kali tak nak juga, buat banyak kali, 4, 5 kali, tengok muka dia. Bila dia tengok je tuan-tuan, ustaz pun tengok juga. Tuan-tuan tengok ustaz, ustaz pun tengok tuan-tuan, kan? Saling pandang memandang. Bila ada macam itu, ustaz faham. Bila faham, ambil kitab dia, cium. Yakfi bil isyarah. Ini ulama sebut tuan-tuan. Wal jahil, kata ulama, yakfi bil darbi. Adapun orang jahil nak memahamkan, tak sama macam orang alim. Macam mana kata ulama nak fahamkan orang jahil? Kena katuk baru faham dia tuan-tuan. Inilah orang jahil. Jadi sekali itu sajalah yang saya boleh sampaikan. Mohon maaf di atas kesilapan, kekurangan, terlajak masa, tergores hati tuan-tuan, puan-puan. Di pagi yang mulia ini, dalam bulan Syawal ini, pohon ampun dipinta. Saya ucapkan selamat berhari raya. Mohon maaf zahir batin. Minal aizin wal faizin wal makbulin wa antum bi khair kulla am. Aku qala astaghfirullahalazim li wa lakum ihdinas siratal mustaqim. Kita sudahi dengan tasbih kifarah dengan suratul Asr. Subhanakallahumma bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu lillahi rabbil alamin. Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li auladina wa li ahlina wa li masyayikhina wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa alimna tahwil. Allahumma aghnina bil ilmi wa zanna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammina bil afiyah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutakabbala wa rizqan wasi'an halalan tayyiban mubaraka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami daripada golongan orang-orang yang sentiasa mendengarkan kebaikan dan anugerahkan kepada kami untuk mengikutinya. Amin Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairil sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.